Awak tekan subscribe, tekan loceng. Okey? Welcome to my channel again. Dan kali ini Zahin ONESHOT akan bercakap tentang talent versus hard work. Kita dah tak nak cakap pasal drama, no more drama. Okay? Walaupun aku suka tengok drama tapi tak apalah. So okay, untuk kali ini aku akan berbincang dengan kalian semua tentang talent versus hard work. Sebab benda ni macam apa orang kata, ramai juga orang bincangkan isu ni, mana lagi penting, talent ke hard work ke. So saya dah buat soalan dekat saya punya Instagram story. Tanyalah dekat saya punya follower, dekat saya punya followers whether mana lagi penting, talent ke hard work. So most of them reply hard work lagi penting. So kita nak clarify kat sini which is more important. So stay tuned, okay? Sebelum kita masuk dekat kita punya point talent versus hard work, jadinya saya nak bagi tahu dekat korang apa tu talent dan apa itu hard work. Okey lah, untuk saya talent tu macam gift lah. Gifted, orang yang ada bakat, itulah talent. Tapi tak kisahlah talent dari segi apa, sama ada korang boleh berenang ke, korang atlet sekolah, atlet kebangsaan ke, korang pemidato terhebat ke, sedawa alhamdulillah, korang boleh mengajar ke, korang pandai ke, korang cantik ke, itu semua talent. So itu semua kira anugerah yang diberikan. So I take that as a gift. So gift is a talent, kebolehan, bakat dan anything apa yang boleh bukanlah dibanggakan, tapi apa yang boleh dibanggakan is a talent. Okay, so macam semua orang dia ada talent masing-masing. Tak semestinya orang A akan sama talent dengan orang B kena sama dengan C. Sebab kalau semua orang sama, so what's the point Allah create so many people in this world untuk jadikan semua manusia ni sama je. Dia punya perangai, dia punya personality, dia punya bakat, dia punya semualah. So macam tak ada point tau untuk dia buat benda yang tak berbaloi. So sebab itulah manusia-manusia yang berada di muka bumi ini, diorang punya perangai, diorang punya kebolehan dan diorang punya bakat adalah berbeza, tak sama dengan orang lain. That's why kita tak boleh compare. Itu yang apa aku nak tekankan pasal talent ni. Korang tak boleh compare tau talent korang dengan talent orang lain. Sebab kita semua manusia yang berbeza. That's why we are human. Perbezaan itu menjadikan kita seorang manusia. Dan saya ingat kata-kata daripada lecturer saya waktu saya zaman diploma. Dia cakap macam ni, okay, kalau awak ada bakat tapi awak dah usaha 100%, tapi awak tetap dapat nombor 2, okay, awak rasa orang yang dapat nombor 1 tu berapa peratus dia punya usaha kalau nak compare dengan kita punya usaha? That's why kita tak boleh compare dengan orang punya. Sebab kita tak tahu apa bakat orang lain yang boleh melangkaui bakat yang kita ada. Okay, itu yang first lah pasal talent. Okay, next, apa tu hard work? So hard work ni senang kata orang yang kerja keras, orang yang gigih buat kerja, orang yang bersungguh-sungguh buat kerja. Contoh macam kalau kau rasa kau tak pandai, so kau belajar, kau buat latihan, kau banyak baca buku sampailah kau pandai. Itu adalah salah satu hard work lah. Kau gigih berusaha untuk belajar, untuk jadikan kau pandai, untuk jadikan kau lebih faham tentang satu benda tu. Kalau macam kau tak boleh menyanyi, kau pergi kelas vokal, kau pergi tengok video, kau pergi try, kau pergi masuk pertandingan. Walaupun kalah banyak kali tapi still masuk juga ke. That is why we call as hardworking people lah. Macam sentiasa berusaha untuk mendapatkan sesuatu yang diperlukan. Macam kita kerja, contoh kalau kita kerja sebulan kan, kita masuk 8 balik 5, masuk 8 balik 5, masuk 8 balik 5, tapi bukan tak buat apa-apa, kita buatlah kerja kita. So itulah buktinya yang kita ni hardworking person. Sebab kita buat kerja kita dengan penuh amanah dan ikhlas dan segala-galanya lah. So itulah pada saya apa maksud hardworking dan juga apa maksud talent tadi. Tapi untuk hardworking ada juga kata-kata pejangga. Tak adalah kata-kata pejangga, tapi saya ingat kata-kata daripada cikgu saya waktu time sekolah dulu, masa dekat MRSM dulu. Dia cakap macam ni, dia kata rezeki tak pernah salah alamat, tapi rezeki akan sampai, beza dia cepat dan lambat je. Semua orang ada rezeki masing-masing, cuma beza dia cepat ataupun lambat. Tak ada istilah
Bukanlah tak ada istilah, sebab sometimes people akan cakap, oh tak apalah, tak ada rezeki. It's not that tak ada rezeki, cuma rezeki tu akan datang kemudian, bukan sekarang. Tak sama dengan orang lain punya rezeki yang mungkin datang sekarang berbanding dengan kita punya rezeki yang kita tak tahu akan sampai bila. Okay, so stop comparing with people. Sama ada talent ataupun hard work, you cannot compare with others. Okay, so contohlah, kalau korang tak pandai tapi korang nak pandai, so apa yang korang akan buat? Korang mesti, macam saya cakap tadi, korang kena rajin membaca, rajin melihat, kena rajin observe, kena rajin dengar, kena rajin buat latihan ke apa benda semua. That's how nak tunjukkan usaha korang untuk jadi pandai. Macam tu lah. That is what hardworking is all about. So dah settle lah untuk hardworking dengan untuk talent tadi. Tapi sebelum kita masuk tajuk kita talent dengan hardwork ni, saya nak tanya, korang rasa mana lagi penting, talent ke hardwork? Korang boleh komen dekat ruangan komen kat bawah and let me know later. Okay, so for me, kenapa kena ada talent? Sebab talent ni dia build kita punya confidence yang first. Yang kedua, dia membantu kita untuk grow lebih cepat dan juga lebih baik. Maksudnya macam contohlah, kau memang ada bakat menyanyi, lepas tu kau pergi kelas vokal dan kau pergi pertandingan. Walaupun ada mungkin pertandingan ataupun dalam kelas yang kena marah, pertandingan yang kalah, tapi benda-benda tu membuatkan kita lebih matang dan lebih berusaha untuk belajar dan memperbaiki kebolehan yang kita ada. Macam tu. Okay, itu kenapa kita mesti ada talent. Second pula, next point is, kenapa kena ada hard work? Okay, let's see, you ada talent tapi you tak ada hard work. Kau boleh menyanyi tapi kau tak pergi kelas, kau tak pergi competition because kau malas. So the key point here is malas. Bila malas, kau tak boleh tak dapat apa lah. Bila tak ada usaha, kau tak buat apa yang kau rasa kau boleh buat, kau tak ketengahkan bakat kau, kau tak gilap bakat kau, so benda tu macam pergi berlalu begitu sahaja. Seperti angin yang bertiup, seperti daun berguguran yang ditiup angin. Macam tu lah. So first, kenapa kena ada hard work is, usaha dan tak putus asa adalah kunci kepada kejayaan. Dah macam ceramah motivasi je untuk episod kali ni, tapi never mind, I just want to talk with you guys. Okay, so kenapa kena ada hard work? Sebab bila kita berusaha dan kita tak pernah putus asa, that is how we can excel in future. Macam mana kita nak apa orang kata, kita nak berjaya. Kau waktu UPSR nak dapat 5A, so macam mana dapat 5A? Kau pergi tuition, kau pergi buat latihan, kau pergi jumpa cikgu, tanya. Lepas tu kat sekolah kita ada exam, kita ada kelas. That's how kita berusaha untuk mendapatkan satu pencapaian yang boleh dibanggakan di masa hadapan. Macam tu lah. It's not really untuk dibanggakan, tapi maybe yang memuaskan hati kita lah. Okay, itu first. Yang second, kalau bukan kita yang usaha untuk diri kita, siapa yang nak usaha untuk diri kita? That is what I always ask myself. Kalau contohlah, kalau aku tak buat video ni untuk aku nak buat video ni, siapa yang akan buat video ni untuk aku? Adakah korang akan buatkan video untuk aku? No, because if I didn't initiate this first, you won't even know me at all. Okay, so macam mana nak cakap, kalau macam tadi lah, kira macam kalau bukan kita, siapa lagi? Sebab kita je yang akan usaha untuk diri kita. Kenapa kita nak kena harapkan orang lain untuk ketengahkan apa yang kita nak, untuk dapatkan apa yang kita nak? Tak malu ke? Better you survive on you, bukanlah survive on your own. Cari orang yang boleh bantu you, tapi bukan gunakan orang tu untuk you pergi ke satu tahap yang lebih bagus, something like that lah. Itu apa yang aku rasa kenapa kita kena ada talent dan kenapa kita kena ada hard work. So kita akan masuk kepada point utama, iaitu talent versus hard work. Which is more important? You guys rasa yang mana? Once again, you guys can komen korang boleh komen di ruangan komen di bawah untuk nyatakan mana yang korang rasa lebih penting. And please don't let me remind you that don't compare whatever you have or whatever lah dengan orang lain. Okay, so talent versus hard work. Okay, first my point is, jangan both is important. Ini sama juga dengan apa jawapan yang saya dapat daripada soalan saya di Instagram. Ramai yang respon cakap both is important actually. Ada juga yang reply kalau ada talent tapi tak ada usaha untuk ketengahkan talent, lepas tu macam mana dia nak berjaya? Dia akan sampai tahap macam tu je. Okay, itu pun aku sokong juga. Benda tu benda betul. Sebab
katalah kau boleh menari tapi kau tak pergi kelas, kau rasa macam kau bagus, lepas tu orang tegur kau tak nak dengar apa semua kan. So kau rasa benda tu kau tak rasa ke benda tu selfish dan kau hanya berada di peringkat yang sama, di tahap yang sama dan tidak berkembang sama sekali. So why not untuk ketengahkan talent kau kena ada usaha untuk pergi belajar, pergi rujuk orang yang lebih arif tentang tarian tu. Ataupun katalah dalam bidang akademik kau ambil biology dan kau rasa kau pandai gila dalam biology sedangkan ada orang lain lebih pandai, of course lah lecturer, semua-semualah, ramai lagi orang kat luar yang lagi pandai daripada kita. So macam mana kita nak buktikan yang kita pun boleh jadi pandai juga. So that is where you need hard work also. Itu yang aku pegang sebab aku rasa dua-dua penting. Dan kau tak perlu compare untuk katakan alah aku ada bakat, kau tak ada bakat, kau usaha macam mana pun takat tu je kau boleh buat. No. Sebab ada orang cakap macam ni, dalam satu kelas kalau kau letak mindset ada orang pandai dan ada orang bodoh, maknanya kau yang bodoh. Sebab apa? Sebab sebenarnya dalam dunia ni tak ada orang pandai dan tak ada orang bodoh. Cumanya ada satu kategori yang lain sikit, iaitu orang ni genius, dia terlebih cepat belajar. Sebab istilah bodoh dan pandai adalah norma kehidupan manusia. Sebenarnya bukan bodoh. Orang yang bodoh tu sebenarnya dia cuma lambat belajar, dia lambat memahami apa yang kita faham. Compare to kita, if we are fast learner ataupun kita adalah orang yang pandai, so kita akan belajar dengan lebih cepat dan lebih tangkas dan lebih efektif dan lebih dan segalanya. Jadi itu membuktikan yang kita seorang yang pandai. Tapi tak semestinya kau kalau pandai akademik kau pandai benda lain, tak juga. Itu bergantung pada bakat masing-masing. That's why I said before, kenapa talent dan hard work kena bergerak seiring. Both is important actually. Okay, so macam mana nak buktikan lagi benda ni? Okay, contohlah kau belajar kan, kau belajar dan kau akan ada practical. So how can you prove that apa yang kau belajar dan apa yang kau praktikkan nanti adalah benda yang sama? That is where bila apa yang kau belajar kau tengok balik dekat video-video ataupun kau tanya senior ataupun kau tanya staff-staff yang ada dekat tempat kau kerja ke apa ke, okey macam mana nak buat ni, walaupun kau tahu tak salah pun sebenarnya nak tanya je lah apa masalahnya. Sebab kita orang baru, so why not kita just tanya to make sure that apa keputusan yang kita akan buat tu adalah keputusan yang betul. Tak salah pun bertanya, sebab pepatah Melayu berkata malu bertanya sesajalah. Okey, lantak situ. Mana boleh lantak, pepatah kita mesti gunakan. Kejap Katal. Okay, sambung. Lepas tu selain daripada tu lah, other than that, bagaimanapun tak adalah. Okay, macam apa aku nak cakap tadi? Okay, macam mana, kenapa lagi satu talent versus hard work ni penting? Korang tak rasa ke kalau macam korang cuma bergantung kepada hard work tanpa ada talent, korang dah buat satu benda yang sia-sia. Contoh lah kan, dia tak adalah sia-sia tapi macam for me buang masa. Okay, macam contoh kau tak pandai matematik, lepas tu yang kau bagus sangat pergi ambil course matematik, kenapa? Lepas tu tersiksa lah sepanjang 3 tahun study tu macam nak mampus study matematik. Padahal kau bukanlah tak reti, kau boleh, cuma kau tak selaju orang lain. Sebab for your information, dekat Malaysia almost semua universiti kalau satu semester lebih kurang 6 bulan macam tu, ataupun kalau adalah few courses yang lebih daripada 6 bulan. Tapi macam dalam masa 6 bulan kau nak hadam semua benda. Kalau kau rasa kau mampu untuk catch up benda tu, kau tak akan rasa tertekan. Tapi kalau kau rasa kau tak mampu dan kau cuma berminat, and you akan buat hard work untuk benda tu, work hard untuk benda tu, bukan hard work, you akan work hard untuk benda tu, kau tak rasa ke kau akan penat dan kau akan macam menyesal? Faham tak? So macam first, macam mana nak gabungkan dua-dua talent dan hard work ni adalah korang kena kenal pasti potensi diri. Mesti kena kenal pasti potensi diri. Apa kau punya kelebihan, apa kau punya kekurangan, apa kau punya bakat. Bila kau dah tahu kau punya bakat, contohlah aku kata aku punya bakat aku boleh menari. So macam mana aku nak serlahkan bakat aku tu dalam menari? Bila aku masuk ke universiti, aku join kelab kebudayaan, aku join kelab tarian, aku join kelab-kelab yang boleh mengetengahkan bakat aku. So bila aku dah join benda tu, aku join dia punya latihan, aku join dia punya persembahan, aku join kalau ada mana-mana pertandingan, mewakili kampus ke, mewakili kumpulan ke, tak ada masalah pun. So dengan cara itu adalah membuktikan bahawa aku berusaha untuk mengetengahkan bakat aku, iaitu menari. Macam tu lah.
Contohlah kalau kata aku pandai dalam bidang akademik kan, contoh macam mana aku nak buktikan yang aku ni pandai. Okay, so first kau kena tahu subjek apa yang kau suka, jenis study macam mana yang kau suka. Kau kena tahu kau punya waktu bila yang kau boleh study, yang kau boleh dapat terus apa yang kau study tu kau boleh terus catch up. Lepas tu tak salah lagi satu, kenapa orang yang pandai ni dia terus pandai, sebab dia suka ajar orang. That's why orang yang pandai bila dia ajar orang, dia akan lebih, bukanlah dia akan lebih pandai, cuma apa yang dia ajar tu dia akan lebih ingat compare to orang yang complain selalu. So stop complaining, okay? Stop complaining, stop comparing. I don't like that. Tapi pasal complaining dengan comparing and complaining and judging and whatsoever ni, toxic people ni, kita akan cakap in next episode. Sebab benda ni quite menyakitkan hati ya. So kita nak cakap pasal talent dengan hard work. So contoh dah, kalau kau rasa kau boleh berlakon, pergilah bengkel berlakon. Banyak bengkel kat luar sana, macam-macam jenis bengkel ada. Kau nak pergi bengkel yang artis sana, kau nak pergi bengkel yang artis sini, tak kisah pun. Kau nak pergi masuk DFL, masuklah. Kau nak berlakon sendiri dekat dalam YouTube pun boleh juga, tak ada masalah. Ikut suka. Yang penting bila orang komen, take that comment, sama ada positif ataupun negatif, kita ambil lah untuk perbaiki diri kita. Kalau kita rasa komen yang dia bagi tu negatif, kita tengok balik kat mana silap kita yang sampai dia komen macam ni. Why not kita terima apa yang orang cakap. Tapi tak ada masalah pun kalau you nak oppose benda tu, cuma oppose dekat diri sendiri je lah. Macam kalau kau rasa macam dia ni komen tak apa-apa kan, so buat dulu je lah, buat dono je, tak payahlah nak layan sangat benda tu. Macam tu lah. Okay, so back to the topic. Selain daripada kita dah kenal potensi diri, kita dah kenal cara belajar ke apa benda semua kan, and so on tu, kita punya kekuatan dan kelemahan. Bila dah kenal pasal semua tu, then you kena pandai ambil peluang. Okay, kita masuk yang tadi semula, before yang pandai ambil peluang ni. Bila cakap pasal kelemahan dan kelebihan, sebenarnya kita kena tahu kenapa kita kena tahu kita punya kelemahan dan kelebihan. Sebab kadang-kadang orang akan ambil take advantage on us berkaitan dengan kita punya kelemahan. That's why kita kena tahu. So bila orang attack, kita boleh counter balik. Okay, second last ni, korang kena pandai ambil peluang. Sebab apa kena pandai ambil peluang? Kalau kau boleh menari, kalau kau dah masuk kelab kebudayaan ke, kau dah pandai menyanyi, kau masuk kelas vokal apa semua, tapi kau habis kat kelas vokal je, tak ada pun pergi pertandingan, tak ada pun pergi persembahan apa semua. That's why I say kena pandai ambil peluang. Bila kita dah ambil peluang, so kita boleh buktikan, okay, kau dah boleh tahu, okay, takat mana yang kau dah boleh. Katalah kau boleh nyanyikan, okay, kau dah boleh menyanyi sampai macam mana, apa jenis gaya nyanyian yang kau dah boleh nyanyi. Macam tu. So macam benda macam ni simple je, tak perlu macam pening-pening kan. Of course talent kena ada dan juga hard work kena ada, cuma jangan bebal. Dia orang kata pandai bodoh, tapi ada lagi satu bebal. Bebal ni contoh macam talent tak ada, hard work tak ada, dia cuma bergantung kepada cerita Instagram lah. Dia bergantung kepada followers yang dia beli. Lepas tu macam tu je lah. Lepas tu bila orang komen ataupun orang share something pasal dia macam gelabah, tak diterima je tu. Macam apa kau ni, kau punya nyanyi pun taklah sedap sangat, kau punya show pun apa, nyanyi lagu orang, bukan nyanyi lagu sendiri. So macam kalau nyanyi lagu orang, pergi nyanyi kat karaoke, aku pun boleh nyanyi kat karaoke, sedap. So itulah yang aku nak cakap. So first, kena kenal pasti potensi diri, and second, kena bijak mengambil peluang. But there's another tip for you. Bukan tip lah, apa orang cakap, macam extra marks. Extra marks, reward lah untuk korang yang dah tengok video ni. Korang kena tahu beza work hard dengan work smart. Bila korang berusaha untuk dapatkan apa yang korang impikan dalam hidup korang, bergantung kepada apa talent korang tu kan. Bila dah sampai tahap macam tu, korang dah rasa korang dah happy dah apa semua tu, why not korang work smart, bukan work hard. Contohlah macam mana nak work smart, susunlah schedule bila korang nak buat benda ni, bila korang nak buat benda ni, macam mana korang punya management dengan orang sana, dengan orang sini, supaya benda tu tak clash. Bila benda ni tak clash, orang akan nampak kita ni efficient tau bila buat sesuatu benda. That's why efficient pula, professional. Orang akan nampak kita ni professional bila buat something. Macam tu lah. So korang kena pandai ambil peluang, korang kena kenal potensi diri, kenal pasti potensi diri korang, kelemahan, kelebihan,
Dan last kali, please work smart. Kalau korang rasa korang boleh belajar hanya untuk 4 jam, then study for only 4 hours. Jangan lebih, sebab bila lebih korang akan pressure korang punya otak, which is nanti korang akan rasa lebih cepat penat dan akan lebih cepat pening kepala dan akan lebih cepat stres. So, my advice is korang belajarlah elok-elok. Kalau yang student tu, belajarlah ikut masa yang korang selesa belajar. Sebab sekarang pun dah ODL. Yes, of course saya tahu kelas korang bergantung pada lecturer, tapi why not kalau you rasa you tak faham, you record dulu and then nanti you tengok. But then sepanjang kelas tu, please be available lah. Janganlah kau dah record lepas tu kau belah. Tengok je lah apa yang dia cakap. Walaupun tak faham, just jot down. Apa yang kau mungkin tak faham, kau tulis persoalan tu. Maybe later on you boleh tanya terus dekat lecturer tu apa semua yang kau tak faham. Ataupun kalau kau segan dengan kawan-kawan kau sebab kau ni jadi sebanyak tanya kan, nampak macam orang cakap bodohnya dia ni, tak kisah pun kan. Tak kau nak cakap bodoh ke apa ke, macam kau pandai sangat kan. Lepas tu kalau rasa ada soalan, pergi je lah tanya kat lecturer tu terus. Maybe macam dia akan lambat reply, but tak apalah, at least dia akan reply one day maybe. Kalau dia tak reply, korang boleh tanya senior korang, ataupun korang boleh google sendiri jawapan ke apa ke. Maybe ada explanation yang lebih mudah untuk korang fahami, ataupun ada gambar yang lebih mudah untuk korang fahami. That's why kita kena tahu kelemahan dan kelebihan diri kita. Kekuatan lah, bukan kelebihan. Contoh untuk macam mana yang saya cakap talent dengan hard work ni is both are important is contoh dia, first korang boleh tengok artis K-pop. Kebanyakan artis K-pop yang debut dekat luar, diorang first akan go through audition. So sepanjang audition tu korang bayangkan kalau kata dalam group tu ada Taiwan, Jepun, Korea, Thailand, Chinese. Okay. So bila ada bermacam-macam country, korang rasa berapa ramai contestant yang join? Possibly dekat 100,000 or 200,000 or maybe 500,000 ataupun 80,000. Contohlah dalam 80,000 orang yang terpilih untuk menjadi ahli kumpulan tu cuma 5 orang. Korang bayangkan, of course dia akan pilih mengikut talent. Sebab dia nampak, okay, budak ni boleh menyanyi first. Okay, dah cantik okay, budak ni cantik. Okay, ada lagi talent. Oh, budak ni suara dia sedap. Okay, ada lagi talent. Budak ni pandai menari. Okay, ada lagi talent. Oh, dia ni pandai buat stunt. Okay, ada lagi talent. So, talent tu dia akan ambil. Kenapa dia ambil talent? Sebab formula diorang ni mengetengahkan talent. Sebab bila orang tu dah ada talent, duration untuk dia ajak orang yang dah ada talent tu dapatkan something yang baru lebih pendek. So macam dia tak adalah perlu training yang terlalu lama. Tapi tak semua orang pun yang lepas macam tu lah. Of course yang jadi artis ni memang diorang ada orang kata trainee session. Diorang jadi pelatih. So sepanjang diorang melatih maybe 3-4 tahun ataupun 5 tahun, benda tu nampak lama tau. But actually sebenarnya ia membina diorang supaya diorang lebih mudah untuk survive dalam industri yang diorang tak tahu diorang akan survive berapa lama. Korang bayangkan kalau dia trainee dalam masa 3 tahun, lepas tu dia dah debut, lepas tu dia keluar. Bila dia debut tu, grup dia tu bertahan selama 12-13 tahun. Padahal dia training 3 tahun je. So sepanjang 12-13 tahun pun dia akan belajar benda yang baru. Diorang katalah tahun ni nak kena keluar lagu baru. So diorang dah kena practice untuk video apa semua. Practice untuk tarian, practice untuk nyanyian, practice untuk music video, practice untuk jumpa dengan peminat-peminat, practice untuk YouTube video ke YouTube content ke diorang punya channel ke apa semua. So benda tu makan masa dan diorang perlukan usaha keras untuk hasilkan benda tu supaya diorang dapat audience daripada orang lain. Itu apa yang aku kagum pasal K-pop lah. Dia pentingkan dua-dua, both talent and hard work. Bila dah ada talent, baru dia akan kumpul. Okay, korang kena usaha keras untuk dapatkan apa yang korang nak. Korang jadi famous kan, so korang kena pergi training, makan korang macam ni, okay, jadual korang macam ni. Okay. Benda tu dia dah susun. Itulah nampaknya usaha untuk dijadikan bakat ni lebih dipandang tinggi macam tu lah. So for me memang betul apa yang dia buat tu memang betul, which is talent is more important. Talent and hard work dulu penting. Kalau dulu ada talent, kalau hanya ada talent, dia ambil artis yang ada talent, lepas tu orang tu tak ada pun pergi buat show, orang tu tak ada kelas, tak ada benda semua. So macam ni nak tengahkan bakat orang tu macam tu lah. Next, kalau kita ambil artis lokal, contoh macam
Ernie Zakri. Ernie suara dia memang sedap, dia memang pandai menyanyi. Lepas tu dia ada ambil degree tak silap. So dia ada education juga dalam bidang yang dia terlibat lah, which is saya rasa semua orang tahu yang dia pun cikgu vokal juga. So walaupun dia seorang penyanyi, dia juga seorang cikgu, dan dia pasti praktikkan apa yang dia belajar dan apa yang dia ajar. So itulah buktinya yang dia bukan sahaja bergantung kepada bakat yang dia ada, tapi dia berusaha untuk meraih lebih daripada itu dengan bekerja sebagai vocal coach. Dia masuk competition menyanyi, dia masuk macam-macam lagi, dia ada practice and whatsoever. Itu the combination between talent and hard work. And finally, saya rasa semua orang kenal dia. Dia ni Datuk Siti Nurhaliza. Datuk Siti Nurhaliza dia memang ada bakat, tapi dia bukanlah tak ada hard work. Cuma Datuk Siti ni asalnya daripada area kampung Pahang. Okay. Bila dia daripada sana, so dia selalu buat persembahan dekat majlis-majlis kahwin, apa semua tu kan. Okay, bila kat situ, daripada persembahan tu orang suruh dia masuk pertandingan. Kenapa? Bila dia dah banyak-banyak persembahan, so orang tengok macam, oh dia ni boleh menyanyi, dia ada bakat. So kenapa kita tak tolong dia macam ni? Okay. Bila dia dah masuk company recording company, okay, studio rakaman dah record. Okay, dia buat show kat sini sana, show sana, show sini, show sana, show sini, keluar lagu tu, keluar lagu ni. So itu adalah salah satu usaha untuk membangkitkan bakat dia ataupun untuk mengetengahkan bakat dia di mata rakyat Malaysia. Jadi itu sahaja untuk episod kali ini. Saya harap anda faham kenapa saya cakap talent is important. Talent is important. Sebenarnya dalam hati ni nak cakap talent is more important, tapi dia cuma macam talent tu 10% more important than hard work. Tapi sebenarnya dua-dua penting. Okay? So my advice is, tak nak cakap pasal ni, my advice is stop comparing yourself with others. Okay? Tapi kita akan cakap pasal comparing ni next week. Okay, jumpa lagi next time. Assalamualaikum.